Badan Bukan Kerajaan Yayasan Ikram Malaysia memeterai memorandum persefahaman MOU dengan Muazzin AV Retail and Services bagi melaksanakan projek Gema 100 Masjid. Projek itu menyasarkan bantuan ke masjid di luar bandar yang kekurangan dana untuk mempunyai sistem audio PA lengkap dengan tiga ciri iaitu suara jelas, mudah dikendalikan dan tahan lama untuk kegunaan aktiviti di masjid. Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Ikram Malaysia, Kamsani Nasir berkata, kerjasama antara dua organisasi itu akan memberi impak positif kepada orang ramai, terutama kepada jemaah masjid, terhadap tanggungjawab sosial iaitu masjid sebagai institusi, pusat ibadat dan aktiviti penyebaran ilmu Islam. 5 juta. Sasaran kita untuk projek ini ada 5 juta. Cumanya kita akan melaksanakan secara berperingkat. Ia bergantung kepada pertamanya tipat itu sendirilah. Yayasan mungkin boleh mendahulukan certain amount, sebahagian daripada keperluan itu, tetapi kita akan melihat juga kepada sejauh mana kutipan itu nanti. Kalau rancak kutipan ini, ini yang kita mahukan supaya masyarakat di luar sana untuk bersama-sama. Kerana apa? Kerana ada masjid mempunyai sistem bunyi yang mahal, tetapi setting yang tidak tepat menjadikan sebenarnya ia menjadi seolah-olah macam bukan tak berguna kan, tetapi maknanya tidak mencapai taraf yang kita sepatutnya dapatlah. Jadi ini nak mahu kita elakkan, di mana peranan ini akan kita berikan kepada Muazzin AV untuk memastikan bahawa kita akan membuat scouting, melihat apakah keperluan sebenar. Kalau katakan memang sudah ada yang boleh digunakan, cuma settingnya tak tepat, yang itu peranan Muazzin AV. Sementara itu, pengarah Muazzin AV Retail and Services Muhammad Farid Ismail berkata pihaknya menganggarkan kos sistem audio yang lengkap dan baik bagi sebuah masjid berjumlah RM50,000. On average, macam masjid kampung ni tak besar. Macam masjid-masjid yang kami buat di KL ni, yes, it can be RM100,000 lebih. A good PA system kan. Tapi masjid di luar bandar ni biasanya kecil-kecil sikit. Dia tak besar pun. Kita expect maximum on average RM50,000 satu masjid. Tapi bergantung juga pada macam Tuan Haji Kamsani cakap, the function and also the existing equipment. Mana yang kita boleh pakai, kita pakai balik. Kan? So it will can reduce the cost. So average, saya boleh kata maximum we can go through is around 50,000. Kalau masuk surau tuan, kami tak pernah tangan tuan permintaan. Macam saya cakap lah, saya pergi Rauh, kami pergi 5 masjid, kami dapat 6. Kan? Tak pernah tangan. So kenapa kita buat masjid dahulu? Pasal we will start from there. Dan masjid ni dia fungsi dia lebih utama, lebih aula lah kan kata. Daripada, bukan kata surau kita tak penting, tapi kalau surau tuan, total statistik 2020, again, saya bawa pada statistik ada 18,000 tuan. Pening kami nak settle. Inquiry pun jadi macam-macam. So kita startkan masjid dulu. Then hopefully dengan start dengan program ini, kami mengharapkan snowball yang positif. Contohnya, ramai orang akan, not just us doing it. Katanya pihaknya kemudian membuat demonstrasi sistem audio yang baik dan barulah AJK Masjid memahami apakah dimaksudkan bunyi berkualiti. Dan mereka juga menyedari mengapa sistem bunyi di Masjid Bandar Besar sangat berbeza dan jauh lebih sedap.